sama-sama. Baik, perayaan Tahun Baru Cina disambut sederhana tetapi meriah di seluruh negara. Perdana Menteri Tun Dr. Mahathir Mohamad meluangkan masa menghadiri Rumah Terbuka Tahun Baru Cina anjuran Dewan Perhimpunan Cina Kuala Lumpur dan Selangor siang tadi. Perdana Menteri tiba bersama isteri Tun Dr. Siti Hasmah Mohamad Ali. Turut hadir timbalan Perdana Menteri Datuk Seri Dr. Wan Azizah Wan Ismail serta beberapa menteri lain. Majlis kemudian diserikan dengan persembahan seni patung tepung dan seni kebudayaan Tionghoa. Pada majlis itu, Perdana Menteri turut diberi peluang menulis kaligrafi Jawi dan Tamil sambil disertai timbalan Perdana Menteri. Kedua-dua mereka kemudian menggaul Yi Sang yang merupakan antara acara tradisi setiap kali sambutan Tahun Baru Cina.